Harsha Varti Faiz Okay, so semua yang join pada petang ni terima kasih banyak-banyak Cikgu nampak kamu? Kalau cikgu nampak tulis nama kamu lah Kalau tak nampak kamu video kamu tutup semua Ya, Ok guys baik uh, Pertama sekali cikgu ucapkan ribuan terima kasih Kerana masih setia bersama dengan cikgu Untuk sesi yang kedua pada hari ni uh, Sesi yang pertama tadi kita dah bincangkan berkaitan dengan matematik uh, Siapa join matematik? Adakah anda ada belajar sesuatu dengan cikgu pada petang ni? Uh, adakah satu jam setengah yang kamu spend dengan cikgu matematik tadi adalah satu satu jam setengah yang berbaloi? Hmm. Uh, Saya tu satu jam setengah yang berbaloi dan uh, kamu rasa macam, ah, okeylah satu jam setengah tu. Aku tak buang masa pun, at least aku ada belajar sesuatu. Uh, siapa ada belajar sesuatu pada sesi matematik sebentar tadi? Uh, boleh banjirkan ruangan chatting kita bersama dengan Kak Ain. <laughs> Hari ni bab apa, apa cikgu? Okey Din, bagus. Soalan tu sangat bagus Din. Tetapi orang kata jangan rakus, relax-relax dulu. <laughs> cikgu aku beritahu. Aiman Fira, Alhamdulillah. Saya Oviga, terima kasih. Jasprit ada sekali lagi dengan kita. Nisha, terima kasih Nisha. At mat A minus. Eh? Eh, eh Mac A, eh? A, A, A plus. <laughs> nampak macam minus. Sorry, cahaya nampak terang sikit. Okey, baik. Uh, okay, Okey, Devi. Eh. Cikgu bagi Devi. Loshin Losh, Losh ini ni, Devi. ya. Yeah. Terima kasih kerana support uh, kita punya sesi pada hari ini. Okey, satu lagi Nafisa saya tak join tadi. Haha, -ha, maaf. Memang terduduk tidur lah tu. Okey, sesi kita pada petang ni. Kak Ain, Kak Ain boleh gunakan ruangan chatting sikit Kak Ain? Kak Ain dengar kita. Kak Ain ada di belakang. Kak Ain, Kak Ain. Bukan Ain Nisha eh. <laughs> Ain Nisha dalam sudan cikgu eh. Tapi ni Ain lain eh. Kak Ain, adakah sesi kita akan rekod pada sesi ni? Sama juga macam sesi matematik tadi. Okey baik guys. Uh, sesi matematik tadi sebentar tadi cikgu kongsikan kamu dengan satu bab yang agak menarik iaitu uh, kalau dalam matematik form 5 KBSM uh, dia namakan sebagai uh, luas uh, kecerunan dan luas di bawah graf ya yeah? belajar masa form 5. Tetapi kamu uh, untuk syllabus form 4 KSSM dah dibawa kepada uh, form 4 lah iaitu bab 7 yang dinamakan sebagai graf serakan sahaja. Okey so ya yeah, sesi kita akan rekod Jangan terconfuse pula, dia, Kak Ain dia gunakan cikgu punya ID cikgu Farid di belakang. Saya, cikgu, kamu kata, eh, cikgu Farid ni ter-split dua ke? <laughs> so, satu di sana, di satu sini, tak, tak, tak. Di belakang cikgu ada di luar tabir lah, di belakang tabir, bukan luar tabir eh. Di belakang tabir. So, bilik ni cikgu dengan ada beberapa tim teknikal saja untuk bahagian setting depan. Dan ada di belakang ada tim teknikal yang tengah support lah. Supaya sesi kita berjalan lebih lancar. Kalau ada apa-apa problem mereka akan cuba untuk uh, cover secepat yang mungkin insyaallah ya. Okey guys, terima kasih yang masih setia bersama dengan cikgu pada petang ini. Okay, so hari ini kita akan belajar tentang mad at mat SPM, oh, sorry at mat, uh, form 4 KSSM. Tetapi jangan risau guys, siapa yang form 5 dekat sini pun kita akan belajar benda yang lebih kurang sama juga. Ya. Sebab kalau dulu belajar so Form 5, tetapi sekarang ni dibawa kepada Form 4 KSSM. Siapa tahu bab apa, ya? <laughs> Siapa tahu bab apa. Kamu jangan tengok perut cikgu yang boroi kerana baju ni sebenarnya kecil sebenarnya. Ha, baju ni normal distribution. Ya, nanti kamu akan belajar lah tabu, taburan kebarang kalian, normal distribution. Ha, tetapi kita akan belajar satu bab yang bukan normal distribution. Hmm, bab apa tu hari ni kita akan belajar. Aiman, jawapan tu dah ada dua. Janjang ke Vector? Progression, Arif Fahmi. Hmm. Arif Fahmi, terima kasih. Kamu orang yang pertama tag cikgu di IG. Dan cikgu repost balik kamu punya ni. Uh, jangan lupa guys, ada PT Studio guys. PT Studio. Tolong, tolong cikgu, tolong cikgu. Kalau ada uh, Instagram, tolonglah tagging-taggingkan di sana. Kabilen pun ada juga. Kabilen tak ada sesi admin ni ya. Kabilen orang yang excited, dia bukan letak dekat IG story. Ya. Dia letak dekat IG feed dia. Uh, dia tag cikgu. Terima kasih, ayah Kabilen. Tak, tak ada kat sini pun ha, Tapi kita berterima kasih dengan dia Betul dia post Betul Laiman Fidaus ni Dia post yeah. So sangat Sangat gembira Sangat gembira Yang lain pun sama juga Jangan jangan Kalau kamu tak ada IG Ataupun kamu tak aktif IG Whatsapp status kan ada <laughs> ha, Tapi tak boleh text lah. lah ha, Jangan lupa Tagging PT Studio Instagram pun Kamu boleh cari Elias PT Studio lah ha, So dia orang pun Baru tengah set upkan PT Studio punya Instagram Jadi kamu lah Antara calon-calon yang ha, Jadi follower PT Studio Okay Ah ha, Telegram jangan lupa. Kak Ain dah remind cikgu dah. Telegram dekat bawah ni, Telegram dekat bawah ni. Oh nampak eh. Ha, cikgu tak nampak tapi kamu nampak kan. Nampak kan guys? Tak nampak eh. Sekali lagi. Eh tak nampak eh. Uh, nampak tak bawah ni ada satu link tu. Tolong-tolong jap siapa yang nampak uh, saya tak nampak eh. You, you nampak tak dekat bawah ni link dekat bawah? Macam tak nampak eh. Oh nampak eh. Kenapa saya tak nampak eh? Oh, saya tak panggil ni eh. Cik Guru Farid. Tu. Tak ada. Eh mana? Hmm tak nampak. Oh tu dia. Saya tak nampak dah. Okay, kamu nampak ya, ada link kat bawah tu. Uh, kamu bolehlah follow dekat bawah tu. ada Pitin Studio eh, ya? Pitin Studio. link tu memang ada. Se ada ya. Ha, so, saya so, tak nampak lah kat bawah tu sebab dia tertutup dengan menu-menu sebagai admin utama kan kat bawah sebagai host. Jadi kamu nampak alhamdulillah. Okey, so link dekat bawah eh jangan lupa uh, joinlah Telegram in uh, Pitin Studio. Ah uh, nanti kita ada program-program semua kita akan ya. Eh. Uh, kalau berkesempatan dalam tu boleh uh, bolehlah sini ada 20 orang. So kamu ada join ramai kan guru-guru Telegram, chatting-chatting uh, di WhatsApp dan sebagainya, guru-guru WhatsApp. Uh, tolong forwardkan ayat-ayat tu untuk dia orang join lebih banyak join dalam kita punya Telegram. Uh, jadi lebih banyak kamu share lebih banyak orang yang join kita punya grup telegram Dan kita punya team PZ Studio lebih bersemangat Dan insyaAllah kita boleh aturkan lebih banyak lagi program-program Dan kalau ikut perancangan Saya punya cadangkan kepada mereka Saya kata Kalau boleh kita adakan sesi kita ini terutama Form 5 lah yang nak SPM ni Kesian dekat dia orang ni batch Corona ni ya Kita nak buat kalau boleh setiap minggu sehingga sampai dia orang punya SPM Untuk live session kita matematik dan uh, matematik dan admat dan form 4 cikgu tak tahu saya tak tahu adakah ada keperluan untuk form 4 bersama dengan kita live sesi macam ni kalau ada keperluan maka kita boleh masukkan dalam cadangan tetapi yang pasti sekarang ni kita tengah cadangkan untuk tingkatan 5 lah kalau boleh setiap seminggu sekali tu mesti ada sesi live macam ni kita akan buat sharing lah kalau perlu ha uh, kalau perlu saya minta satu okay kalau boleh uh, saya pun memang suka juga untuk kita uh, combine juga dengan form 4 Uh, tapi sebab Form 4 dengan Form 5 ni kadang-kadang momentumnya berbeza. Uh, ada Form 4 yang belum belajar langsung ataupun dah belajar tetapi slow. Form 5 dah banyak dah belajar bab-bab yang dia orang dah cover. So takut nanti momentumnya berbeza. Jadi semisal cadangan kita perlu asingkan. Perlu asingkan mereka. Form 4 satu grup, Form 5 satu grup. Jadi Form 5 boleh join untuk Form 4. Tapi Form 4 kalau nak join untuk Form 5 ni uh, takut tak boleh nak kecap untuk Form 5 nanti kan. Uh, jadi apa yang saya cadangkan, uh, kamulah, kamulah berperanan. Uh, penentunya kamu. Uh, lagi ramai, kamu tolonglah pergi masuk ke telegram. Lepas habis sini, pergi ke telegram. Carilah gambar-gambar yang bersesuaian ataupun ayat-ayat yang bersesuaian. Kalau rasa ayat tu panjang sangat, kamu olah sikit. Eh, jom, jom guys, kita join telegram Pitin Studio. Uh, Tag lah https uh, t.me slash Pitin Studio tu. Ambil link tersebut, tolong sharekan seramai yang mungkin. Di grup-grup SPM kamu lah yang mana kamu ada grup-grup uh, kamu punya pembelajaran. ya. Jadi kalau kamu tolong kita sharekan lebih ramai, lebih ramai join, kita nampak lebih ramai telegram, uh, channel lebih ramai follower dan tim PT Studio dekat sini bergerak lebih, lebih bersemangat. Ha, itu yang kita nak. Okay? Uh, tapi terima kasihlah sebab saya yakin bahawa ramai orang semalam pun kita dah minta untuk sharekan, ramai orang share dan Alhamdulillah hari ni tak sampai 3 hari kot PT Studio punya grup telegram channel kita dah ada hampir uh, berapa orang eh? Kak Ain, berapa orang telegram channel kita? Uh, hampir 300 orang saya fahamkan. Uh, mungkin dalam 250 ke 300 orang kot. Uh, jadi Alhamdulillah. Jadi terima kasih teruskan share Pitin Studio. Jadi kita lebih ramai uh, join, lebih ramai, lebih banyak kita bersemangat insyaAllah. Ya? 270 Kak Ain. Terima kasih Kak Ain untuk update kita. Okay, so para pelajar di kesih sekalian, tadi tak habis lagi. Ya, yeah, kita nak teruskan dengan pembelajaran kita sesi petang ni. Apakah bab yang kita akan belajar pada petang ni? Come on. Hmm. Yang mana form 5 boleh belajar, form 4 pun boleh belajar. Come on. Eh, dah senyap dah semua. salah linear law, salah fungsi, salah janjang tak tipu punya. Janjang tak tipu punya, tipu tu. tipu, tipu. Betul, betul. Guys, guys. Apakah bab yang kita akan belajar pada petang ni? Bab yang mungkin ada yang dah belajar, mungkin yang belum belajar, form 5 confirm dah belajar. Bab yang kita namakan sebagai vector. Vector. Okey, vektor. Kita nak belajar tentang vektor. So dia, eh? cikgu gunakan bahasa Melayu eh, vektor. Sama juga bahasa Inggeris pun v -E -C -T -O -R. VECTOR. Vektor. Siapa yang dah belajar vektor? Angkat tangan. Ah, uh, dekat bawah tu ada satu raise your hand. Boleh klik raise your hand tu. So senapak tangan kamu akan naik. Hmm, macam tu. Ataupun uh, gunakan ruangan chatting dekat situ. Saya dah belajar vektor dan saya confirm faham. Okey, Ifah Fakihah senapak juga angkat tangan. Terima kasih. Okey, yang dah belajar adakah um, kamu memang betul-betul expert. Okey, Pitin Studio, uh, sekejap. Okey, perlu belajar sekejap. Eh. Kita bagi satu uh, satu laluan sekejap. Uh, satu ke dua minit. Saya akan share satu soalan, kamu boleh uh, boleh ni ya. Eh? Sekejap ya. Eh? Oh, dah habislah pula. Hmm. <laughs> be down here soon. Help me in Okay guys, minta maaf ya eh. ada gangguan sedikit tadi. Okay, um, okay boleh. Okay, so ada yang dah belajar, ada yang belum lagi. Okay, yang belum lagi ni... Uh, alamak, ada yang belum lagi lagi Eh? Okay, tak apa. Kita ambil yang mudah dululah. Kita ambil yang mudah dulu. Alamak, ada yang belum belajar lagi, guys. Ada yang belum belajar lagi, guys. Uh, okay, tak apa. Yang mana belum belajar lagi, jadikan dia sebagai pembelajaran awal dulu untuk kamu. Okay, saya so boleh bagi kamu... Oh, Nafisa pun belum lagi. Okay, tak apa. Macam ni, macam ni. Kita kita mulakan vektor juga. Kita nak challenge diri kita. Siapa yang belum belajar lagi, ambil dia sebagai satu cabaran. Cuba fahamkan selama satu jam. InsyaAllah kita akan sharing sampai enam setengah. Kamu tengok dan kamu fahamkan dan kamu buka buku dan buka juga ni. Kamu cuba challenge diri, diri, kamu. Aku boleh belajar juga sendiri. Walaupun aku belum belajar lagi tapi lepas tengok video sejam ni, bersemangat lebih tinggi, buka buku, kamu fahamkan. Ha, InsyaAllah boleh. ya. Boleh tak yang belum belajar lagi kita belajar vektor dulu sikit. Cikgu bagi introduction sebagai introduction dulu sikit. Kemudian kita akan teruskan dengan soalan-soalan yang berkaitan. Boleh ya? InsyaAllah. Okey baik. Dalam vektor eh, yang paling penting sekali. Okey. Now kita ambil vektor yang simple dulu guys. untuk yang form 5 boleh jadikan sebagai rujukan ya. Sebagai sorry kita nak recap balik. Okey. Now kita letakkan kita punya point to point. Kita ada A, B dengan C. Okey let's say lah kita punya A to B is X. B to C kita kata B to C is Y lah. Okay now, tengok ya. Vektor ya, kalau kita letakkan kita punya point A, point B, point C. Boleh ya? Okay, jadi A ke B, vektor dia kita letakkan sebagai A ke B, ada arrow kat atas guys. Ada arrow kat atas. Ya? A ke B, dia adalah sama dengan X ada macam cacing dekat bawah. Ini maksudnya vektor. Boleh ya? Okay. Dari Y ni mewakili apa? Y ni mewakili vektor B ke C guys. B ke C. Vektornya adalah Y. Maksudnya kita ada AB, kita ada uh, BC. Satu X, satu lagi adalah Y. Dan kalau kamu perhatikan, vektor notation, uh, tanda-tanda vektor yang segunakan untuk mewakili vektor kita, kalau point to point, eh, kita ada satu arrow dekat atas. Okay, kita ada satu arrow, maksudnya ini adalah kita punya vektor. Tetapi kalau vektor A pergi ke B, vektornya mewakili X. Maka kita letakkan X tetapi nak bezakan X biasa dengan X vektor, kita ada satu tanda yang... Kita panggil tanda apa tu nama dia? Ya? Kalau pelajar-pelajar se, ramai, ramai yang panggil sebagai cacing. Ha, nampak tak cacing? Dia macam ombak dekat bawah tu. Cacing lah, cacing eh. Uh, Irfan gunakan cacing juga Irfan eh. Hmm kita tak pastilah nak, nak nak, nak, namakan sebagai nama apa tetapi X nak kata X bar bukan X bar um, nanti nanti kita sajikan nama tetapi biasanya kita namakan sebagai ini kena letak lah apa beza X dengan X yang ini yang ini menunjukkan adalah inilah X mewakili vektor tetapi yang ini mewakili apa ini mewakili X constant yang biasa sahaja Okay, boleh ya Okay, next now yang paling penting guys, ya, dia tak semestinya X lah. Mungkin X tambah Y ke, 2X tambah 2X tambah uh, Y ke 2X tambah 3Y dan sebagainya Mungkin lah so, so, ambil simple je Ini X, ini Y Now, yang penting ya eh, guys Kamu tengok ya Kalau soalan saya tanya dengan kamu Kita ada AB sama dengan X BC sama dengan Y okay. Kalau AB ni sama dengan X Adakah soalan saya BA kita adalah mewakili X juga ha, Ini soalan pertama Boleh jawab sikit? Adakah kalau A ke B mewakili X, adakah B ke A mewakili X juga? Hmm. Okey, ada yang kata X, ada yang kata tak. Oh, dia macam berselang seli eh. Nisha kata tak, Ovigah kata tak. Uh, eh, oh tak ke X tu? Uh, X tu dia macam, oh tak lah tu. Okey. Dia tak mewakili X sahaja. Tak kot Nafisa. Eh, hmm. jangan ada kot-kot. Okey. apa maksud vektor? Vektor dengan skala. Kalau yang belajar fizik dia boleh faham tu. Apakah vektor kuantiti uh, dengan skala kuantiti? Vector kuantiti is a physical quantity that have both magnitude and direction. Vector. Tapi kalau skala kuantiti, it's defined by what? It's defined by it's defined by uh, the that uh, physical physical quantity that only has magnitude. Ah, uh, kan? dalam bahasa Melayunya begitulah. dalam kata mudahnya vektor ni ada arah dan juga magnitude. Magnitude ni apa kelas? Magnitude ni nilai lah. Jam menunjukkan pukul 5.35 petang. 5.35 petang tu adalah nilai. Walaupun jam tu mempunyai arah pusingan, tetapi dia skala kuantiti ke vektor kuantiti guys? Okey, terima kasih Ovigah nilai. Okey, cikgu nak tanyakan. Jam menunjukkan 5.45 pusingan dia arah jam tu tau. Arah, arah jam tu. 5.35, adakah dia vektor kuantiti ke skala kuantiti? Masa, jam, waktu. Dia adalah skala kuantiti. Dia tidak ada arah. Dia tidak ada arah. Dia hanya ada kita punya jam. Ya, jam mana pusing terbalik, guys? Kalau jam pusing terbalik, cikgu boleh lari. Yo. <laughs> ya? Kalau jam pusing terbalik, masalah kita tu. Jam pusingannya adalah pusingan arah jam. Aa, memang arah jam sahaja kan tak ada pusingan terbalik ya maka untuk kita punya vektor kuantiti pula contoh-contohnya adalah yang ada positif ada negatif contohnya laju dengan halaju tadi kita dah bincang guys kita bincang guys dalam matematik kita bincang laju tapi ada beza tak laju dengan halaju ada laju skala kalau halaju vektor laju dalam bahasa inggeris speed tapi kalau halaju dalam bahasa inggeris velocity Ha, ada dua benda yang berbeza. Okay? Apa lagi guys? Apa lagi? Contoh-contoh uh, kita punya vector quantity guys. Vector quantity. Um, kita punya acceleration, pecutan tadi. Hmm, acceleration pun ada positif negatif kan? Hmm, kalau distance kelas, distance jarak, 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 jarak jatuh kepada skala ke ataupun vektor? Jarak. Distance, distance. Jarak adalah skalat. Eh, siapa skala tu? Skala, skala, skala. Ya, betul, skala. Sebab jarak ni dia tak kisah tau. You pergilah mana-mana sekalipun dia kira je jumlah jarak yang dia ada. Tetapi kalau nak jadikan dia sebagai vektor, dia tak panggil jarak, dia panggil sesar, sesaran ataupun bahasa Inggerisnya adalah kita me displacement. Terima kasih kerana membajarkan jawapan-jawapan kamu di ruangan chatting. Alhamdulillah. Ya. Kalau siapa yang tengok bahagian guna uh, komputer macam Arif Fahmi tadi ya, alhamdulillah. Hmm, nampak lebih senang untuk ada kamu ada keyboard kan. Okey. Jadi, kelas. Apa yang cikgu cuba sampaikan. Dalam vektor kuantiti ni, sebab tu kita ada tandanya positif dengan negatif guys. Sebab dia jatuh kepada bab vektor guys. Kalau vektor ni maksudnya dia mementingkan arah dan juga magnitude. Kita tak panggil dia sebagai nilai tetapi panggil sebagai magnitude. Standardkan bahasa dia sebagai magnitude. Magnitude ni nilailah. Cikgu membawa kereta dengan pecutannya 5km sejam negatif 2. Ha, betul ke? Ataupun MS negatif 2 lah senang cerita. Ha, jadi, pecutan dia ada positif. Kalau nyah pecutan negatif. Ha, tapi nilai 2 tu, itulah nilai kita, magnitude kita. Tetapi arah tu sama ada dia positif ataupun negatif. Itu sangat penting. Okey? Sesaran adalah vektor, Irfan. Terima kasih. Baik. Jadi begitu juga untuk vektor AB guys. Kalau A kepada B, vektornya adalah X. Ya. Jadi kalau kita wakilkan sebab apa kita positif X sebab dia ikut A ke B nampak? pergerakan dia ikut arrow kita ni. Nampak? Arrow dia menghala kepada B. Maka ini adalah vektor yang mana kita kata sebagai positif X. Tetapi kalau B pergi kepada A, nampak? Dia melawan arus X ni. Maka dia bukan X semata-mata. Nilainya masih sama X. Tetapi arah yang bertentangan. Kena-kena buat apa? Kita kena letak, letakkan negatif X kat situ. Okay? Boleh guys? Boleh ya? Okey, begitu juga untuk CB. Kalau saya kata untuk CB, apakah vektor untuk CB guys? Vektor CB. Negatif. Okey, tadi negatif X Aiman, terima kasih. Ya, yeah, negatif Y. ya, yeah. negatif y. Sebab apa? CB dia melawan arah. Okey, now guys. Yang seterusnya yang kamu kena hebat dalam pecaturan kita dalam vektor. Vektor ada pecaturan, guys. Pecaturan. Macam kamu buat chess. Nak pergi sana ke nak pergi sini kan? Adalah pergerakan guys Pergerakan Okey contoh saya nak ke AC guys Dia seolah-olah macam Kamu punya pergerakan Satu rumah ke satu rumah Contoh yang contoh A ni Ain C ni ha, Siapa nama C Ada nama C ke Oh semua jawab negatif Y Terima kasih Kamu ni bagus lah Semangat petang-petang ni Membuatkan saya rasa macam Seronok mengajar kat sini Alhamdulillah terima kasih Baik Sekali lagi saya kata A ke C A ke C ni adalah Daripada A nak ke C Okay, so A ke C, ini jalan dekat guys. Sebelum, selain daripada A ke C, kita boleh pergi kepada B, berhenti sekejap, pergi kepada C balik. Jadi maksudnya apa guys? Maksudnya, vektor A ke C ni, A pergi kepada C, kamu boleh juga samakan dengan A ke B, tambahkan dengan B ke C guys. Nampak? Ini vektor yang dekat. Jalan lain kita ada A ke B, B ke C, betul? Maka A B tambah B C. AB, apakah vektor AB? Vektor AB tadi adalah X, guys. BC sama dengan apa, guys? BC sama dengan Y, guys. Maka inilah vektor A ke C. Saya boleh tulis X tambahkan dengan Y. Nampak? Jadi, vektor A ke C, kita boleh teruskan. kita punya perjalanan kita uh, pergi daripada A ke B dulu, B pergi ke C. Boleh, ya? So, A, B tambah BC. X tambahkan dengan Y. Guys, guys. Kalau CA, guys. CA. Ha, kalau CA macam mana guys? Terbalik guys, terbalik Batal balik guys Ni AC Kalau CA, apakah vektor untuk CA guys? Boleh bantu saya? Apakah vektor untuk CA? Okay, terima kasih Okay, M tak nak M tak nak Kita nak negative X Tolak dengan Y sahaja ha, Kita nak negative Oh, mungkin typo tu Koma ha, dengan M tu dekat-dekat tu Ha, typo eh. Ha, betul, betul, tu betul, betul. Okay, so maksudnya kita akan terbalikkan dia negatif X tolak dengan, dengan Y guys. Kenapa kita terbalikkan tanda dia? Sebab AC dia positif-positif. Tapi kalau CA tanda dia akan terbalik negatif, ini pun akan jadi negatif. Dan kalau kita pergi kan kepada vektor guys. Ini CA menggunakan AC punya maklumat. Kalau CA juga, kalau kita nak buat jalan jauh, C nak ke A, kita boleh pergi. Ha, tengok eh, C nak pergi ke A eh guys. Tengok baik-baik eh. C nak pergi kepada A, C pergi kepada B, B pergi kepada A. So, ulang balik semula. C nak pergi kepada A, kita boleh bagi C, B, B, A. So, ulang balik semula. C, A sama dengan C, B, B, A. So, maksudnya C, A, C, B plus B, A. Okay, tengok vektor kita. C, B. Eh, lawan arus lah guys. Negatif Y lah guys. Sebab ini Y ke arah sini. Tapi C, B arah sana. So, negatif Y. Tambah dengan B, A. BA, eh lawan X jugalah guys. Kita ambil tambah dengan negatif X. Maka susun cantik cantik, negatif X tolakkan dengan Y. Nampak? Walaupun kita alihkan, negatifkan kita, alternatekan AC. Ya? Kita juga boleh gunakan pergerakan seperti biasa CB tambah BA. Guys, takat tu boleh faham guys? Boleh faham? CB and BA lah ya? CB, BA. Betul, betul Nafizah. Terima kasih. CA adalah sama dengan CBBA. Maka kita dapatlah vektor walaupun menggunakan CBBA ataupun kita terbalikkan AC dengan negatif YX dengan negatif Y, kita masih mendapat vektor yang sama. Nampak? Ha, uh, pergilah jalan jauh macam mana. Alhamdulillah, Iman faham. Okay, guys. Baik, guys. Kalau sekiranya, guys. Kalau sekiranya. Tak kisah. Contoh kita nak ke AC, guys. Kita ber A, B, B, C. Walaupun tiba-tiba kamu nak pergi rumah Firdaus, contohnya. Rumah Firdaus dekat sini. Kemudian kamu sambung pergi ke sini juga. Maksudnya kalau kamu nak AC, kamu boleh gunakan ABBC. Kamu boleh gunakan AC sama dengan AB, BD, DC juga. Dan end up, kamu akan dapat jawapan vektor yang masih sama juga. Ha, jadi dekat sini saya tak perlu wujudkan lah. Kalau nak wujudkan, boleh kita boleh wujudkan. Ya. Tetapi tak perlu pun wujudkan. Cuma saya nak tunjukkan apakah hubungan kita. Hubungan A nak ke C, kita boleh pergi ABBC. Ataupun AB, BD, tambah DC, boleh? Boleh? Okay, ataupun, ataupun tengok eh. Ataupun walaupun laluannya tak ada, saya boleh wujudkan. Laluan apa ni? Ha, apakah kita punya dotted line ni? Kita pergi mana? Nak pergi AC juga, kita boleh pergi AD, DC juga pun akan dapat X tambah Y juga. Ha, maksudnya, dalam satu-satu perjalanan dari satu titik ke satu titik yang lain, kita tak semestinya pergi terus. Kita boleh pergi naik ke B dulu, Kemudian baru sambung perjalanan pergi C. Ataupun pergi ke B, rehat sekejap, B pergi ke D, D pergi ke C terus. Ataupun short, tak nak pergi B, terus pergi kepada A, D, kemudian kita pergi ke C. Apa-apa pun perjalanan yang kamu pergi, kamu masih dapat kita punya vektor yang sama iaitu X tambah Y. Ha, ini persamaan dia guys. ya. Shortcut, betul. Jalan shortcut dia adalah AC, kita ada long cut. Ha, shortcut dengan long cut maka long cut-nya adalah long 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 tetapi kita ada shortcut di sini straight forward terus ya tetapi dalam vektor kadang-kadang kamu perlu cari pergi kepada long cut dulu ha, long cut betul ke long cut ha, okay. kita pergi kepada long uh, long journey lah long journey baru kita dapat kita pergi point c kita dapat final destination tapi kadang-kadang kita daripada uh, kita punya uh, daripada satu titik terus pergi pada satu titik terus kita akan dapat ini displacement kita panggil sesaran short distance uh, tetapi ini bukan distance eh. this is a vector Distance lain guys. Distance dia ada magnitude dia. Okay. Setakat tu boleh faham guys. Setakat tu. Belum habis lagi. Kita tengah intro. Untuk pelajar form 5 tak apa. Jadikan sebagai rujukan. InsyaAllah kita akan ada soalan-soalan nanti. Kamu akan nampak. Kamu akan dapat sesuatu. Pelajar form 4 terutama yang masih fresh lagi ni. Boleh faham tak? Macam mana nak cari CD kalau BD tak ada? Kalau macam mana nak cari CD kalau BD tak ada? Okay. Itu soalan tu secara general tau. Ifah, Fakihah. Tetapi... Uh, soalan tu kita kena tengok soalan yang sebenar dulu Ifah Fakihah Kalau ada you boleh um, nak suruh WhatsApp kamu tak ada nombor ser, WhatsApp. Uh, kalau ada you boleh tunjukkan tetapi uh, secara general kalau tak ada tu mesti ada jalan dia juga. Contoh nak cari CD, mungkin kamu ada CA, AD dan sebagainya. Nanti kita akan share soalan Ifah. Uh, kalau Ifah, Ifah daripada mana Ifah? Sekolah mana? Kalau ada nombor saya kamu boleh WhatsApp dengan saya direct. Mungkin saya akan terus gunakan sebagai rujukan kita sesi petang ni. Kalau tak ada nanti kita akan bincangkan kemudian ya. Okey boleh saya padamkan sekarang? Nak, nak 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 screenshot ke apa? Hmm. Saya tak saya ada nombor saya nanti saya WhatsApp. Okey WhatsAppkan so, eh. Nah, ni. Ah ha, screenshot dulu nanti nak tag-tag ke apa? Ha taglah. Okey padamkan sekarang eh. Okey guys, kita nak pergi kepada asas yang kedua guys. Tadi asas yang pertama kamu dah ada. Asas yang kedua kita nak pergi berkaitan dengan kita punya Asas yang kedua ya. Asas yang kedua adalah nisbah guys. Nisbah. Asas yang kedua dalam vektor, dia recall kali. Walaupun dalam kita punya silibus, kita tak, dia tekankan terus berkaitan dengan nisbah. Tetapi ikut pengalaman se, kamu punya nisbah memang sangat penting dalam kita punya vektor. Okey, kita tengok kepada nisbah. Macam mana bentuk nisbah guys? Tengok ya, nisbah ya. Katakanlah kita ada satu garis lurus, kita ada A, kita ada B dan kita ada C. Okey. Ini katalah nisbah dia 2 kepada 3 guys. Kalau saya nak tulis AB nisbah kepada BC, apakah nisbah kita guys? AB nisbah kepada BC. Hmm. Apakah nisbah kita untuk AB kepada BC? Nisbah yang saya letakkan dekat sini adalah nisbahnya 2 kepada T, 2 kepada 3. Ah ha, macam tu. Boleh ya? Okey, terima kasih yang menjawab. Avigah masih bersama dengan saya. Terima kasih. Tapi kalau saya kata macam ni, kita nak vektor kita nak nisbah AB kepada AC guys. AB kepada AC. AB kepada AC. Apakah nisbah kita? Apakah nisbah untuk AB kepada AC? AB masih 2, tetapi bagaimana AC kita guys? AC kita terima kasih kepada 5. Okey, kalau kita nak BC, BC nisbah kepada AC, boleh tak? Apakah BC nisbah BC kepada AC? 3 nisbah kepada BC kepada AC tau. BC kepada AC. AC penuh ya. 3 nisbah kepada 5. Boleh ya? Okey, terima kasih Ifah dan Nafisa dan sebagainya. Din pun sama juga. Okey. Alright. So kita pergi kepada contoh ya. Boleh tak sebab macam ni? AB nisbah kepada CB. Ah ha, nampak ini AB kepada BC kan? Boleh tak kita buat AB nisbah kepada CB? Boleh tak? Boleh tak guys? Kita nak buat AB nisbah kepada CB, nisbah dia. Okey, dari segi dari segi sudut nisbah kita boleh buat. Betul, Din. Dari segi sudut nisbah kita boleh buat tapi melanggar prinsip vektor kita. Sebab kalau kamu nak buat AB, direction AB ke sana tau. Kamu kena ambil BC, direction mesti ikut direction yang sama. Jadi kalau dia nak letak AB, mesti gunakan BC, jangan gunakan CB. Ha, tapi kalau sir, dia nak gunakan CB juga. Kamu kalau nak gunakan CB juga bukan macam ni. Kamu kembang macam ni. Ha, CB dengan kita punya BA. Ha, nampak? Direction ni kat atas sini. Ikut semua direction yang sama. Ha, yang ni maksudnya Ini maksud yang saya nak cuba sampaikan. Yang pasti gunakan ratio ataupun nisbah wajib dalam kita punya, kita punya arah yang sama. Bukan kerana nisbah tu tau. Kerana vektor tu nanti. Kamu nak masukkan takut negatif tu perlu masuk ke ataupun tak perlu dinegatifkan. Ha, sebab tu nisbah tu ikut direction yang sama. Ya. Yeah? Okey. Selain daripada tulisan ini, kita juga boleh tulis dalam pecahan guys. AB over BC sama dengan 2 per 3. Ha, kita tahulah AB ni milik 2, BC ni milik 3. Atau kita boleh tulis dalam bentuk persamaan guys. Persamaan, darab silang. darab silang. So, kita jadi 3AB sama dengan 2BC guys. Lihat petak yang saya cuba petakkan dekat sini. Ini ramai pelajar yang confuse guys. Nisbah ketiga-tiga yang saya tunjukkan ini adalah nisbah yang sama. Boleh nampak tak? Kecik kecil sangat ni? Boleh nampak ya? Okey. 3AB, kalau tulis kat sini ya. 3AB sama dengan 2BC guys. Ini bukan nisbah guys. Ini persamaan guys. 3AB sama dengan 2BC guys. Ini persamaan bukan nisbah. Kalau kamu nak keluarkan nisbah, kamu kena ambil yang bertentangan ah BC ni milik 3 AB ni milik 2. Ah ini benda yang paling basic yang saya bagi tahu awal-awal supaya kamu tak ada buat kesalahan. Okay, let's make mistake. Jadi kalau dia bagi bentuk nisbah baca direct AB2 BC3. Pecahan sama juga atas-atas bawah-bawah tapi persamaan baca bertentangan AB2 BC3. Okey, setakat tu jelas guys? jelas alhamdulillah okey jadi yang ini jangan confuse ya kadang-kadang dia bagi 2 hingga 5 ada pelajar buat macam ni AB kepada AC 2 hingga 5 dia letak sini 5 guys berhati-hati kalau dia bagi AB kepada AC 2 kepada 5 ini AB ini AC tau AB ngam 2 tapi AC semua ni 5 maka kalau sini 5 sini 2 sini berapa sini berapa guys Ini balik kepada 3 sebab apa sebab semuanya 5 sini dah makan 2 maka sini bakinya 3 boleh ah okey So, sepadam, okey, uh, uh, Kak Ain, team boleh uh, bagi kepada soalan yang pertama? Kita ambil Q1, Q1. Okey, guys, kita lihat dekat sini, guys. Okey, yang ini adalah bentuk koordinat, eh. Koordinat walaupun saya tak masukkan, tetapi basic dia sama juga. Okey, kalau ikut pada soalan ni, uh, holdkan skrin ni bagi mereka lihat dulu. Ambil koordinat kita, uh, tulis, eh. A koordinat yang diberi adalah 2... Okey, no no no. soalan yang tadi, yang tadi, yang tadi lagi. Belum lagi. Okey, dia bagi negatif 2 dengan 3. Okey, tulis dulu soalan ni. Ambil koordinat A, negatif 2, 3. Kemudian B, dia bagi adalah 2, 5 ya. Yeah. 2, 5. Lie on the card. Lie lies on the kata, kata simplen lah Kata macam semalam saya serangkan Adalah satu lah Okay It is given that 3 OA Okay kita tengok ya Dia bagi 3 OA adalah sama dengan kita punya 2OB. 2OB tambah OC. Okey, yang pertama dia minta koordinat C, koordinat C titik C lah kan. Koordinat tu titik lah, titik C. Yang kedua dia minta kita punya apa tu? AC tu ada tanda tu. Modulus tu. Okey. Okey, switch kepada screen yang seterusnya. Okey guys, kalau kamu lihat dekat sini guys, Alright. Soalan yang kita bagi dekat sini Okay, dia konsep dia sama guys Konsep dia sama Okay, yang ini kita panggil sebagai Kita punya vector in cartesian plane Yang mana ada kita punya titik X, Y X, Y Nengok ya, inilah X, Y Ini X, Y Okay, ini sebenarnya lah subtopik yang berbeza Tetapi tak apa Kita boleh kaitkan sekali Sebab kamu dah ada asas tadi Tengok ya Okay, contoh ya Contoh, yang ni yang dia bagi ya Tak apa Yang ni kita hold sekejap Okey, kalau segunakan satah Cartesian, sepatutnya soalan ni tak perlu lukis pun guys, tak perlu lukis pun. Kamu boleh terus selesaikan tanpa buat lukisan satah kartes ya. Okey, yang dia bagi titik A negatif 2, 3 Tengok ya, negatif -2 dekat sini. Negatif -2 dekat sini anggaran 3 dekat atas guys, ya, 3 dekat atas. Ah katalah 3 dekat sini. So inilah titik A. Titik B pula, titik B berada dekat 2 positif 5 dekat atas. Ini titik B. Ha, ini 2, 5. Ini adalah kita punya titik negatif uh, 2, 3. Baik guys. Yang pertama guys, dia nak titik C. Okey. Sebelum pergi pada titik C, katakanlah senakkan kita punya AB guys. AB. Bagaimana kita nak cari vektor AB? Okey, sebelum cari vektor AB, kamu kena letakkan vektor OA dulu. Okey. Berapakah vektor O nak ke A ni guys? dia okey dalam kes ni kita ada x dengan y eh kita ada x dengan y eh. terutama pelajar form 4 biasanya kita akan tulis sini tau guys tengok eh tengok eh saya tulis eh OA ni sama dengan negatif 2i tambah 3j. Okey, ada cacing. I ni mewakili apa? I ni mewakili pergerakan paksi X. Boleh? I mewakili apa? Pergerakan paksi X. J mewakili apa? Pergerakan paksi Y. Contohnya, daripada O, origin, kita nak pergi kepada A. Kita ambil X dulu. X nampak dia pergi ke belakang negatif 2. Negatif 2 kemudian dia naik ke atas. Tambah 3. Sebab tu negatif 2I tambah 3J. Okey, terutama pelajar form 4. Adakah jelas? Boleh faham? Ha, jadi kita tahu negatif 2I tambah 3J. Ha, boleh form 4. D yang kawan-kawan yang lain. Adakah jelas? Oviga alhamdulillah jelas. Yang lain, yang lain macam mana? Terutama Nafisa dan sebagainya. Ada jelas dan faham form 4 ya. Okey, tak nampak sangat. Okey, saya tunjukkan balik. Okey, kalau kita nakkan OB. Okey, apakah vektor OB? Tengok kat sini kita boleh nampak dah. Okey, boleh bagi tahu saya tak? Apakah vektor OB? Ha ni, ada 2 5 je. Nampak 2 5. 2 tu paksi x kan? Maksudnya dia bergerak paksi x tu 2 unit ke kanan. So, dia akan jadi tulis sebagai 2i Nampak tak? 2i kan? 2i tambah dengan 5J guys. Sebab paksi Y dia 5J. Nampak? Maksudnya dia bergerak 2 ke kanan. 2 ke kanan. Dan bergerak ke atas 5. Nampak? O, B. Ha, nampak? O ke B. 2 ke kanan. 2 step ke kanan. Dan 5 step ke atas. Okay. Okay. Terima kasih. Ya, 2I tambah 5J. Nampak? Sebab tu 2I tambah 5J. Kalau saya tanya AO. AO sama apa? Ini OA tau. OA negatif 2 tambah 3J. Kalau AO terbalikkan dia je. 2I tolak 3J. Boleh ya? Kalau OB 2I tambah 5J. Kalau BO reversekan dia negatif 2 tolak 5J. Boleh ya? Okey, ngam. Kita teruskan. Kita teruskan. Soalan minta apa? Vektor OC. Tak ada kena-mengena lah ya. So, nanti dulu. Okey, katakanlah kita nak vektor AB. Guys, AB sama dengan apa guys? AB. Boleh bantu sir untuk AB? Boleh. Kalau siapa faham pergerakan jalan jauh, jalan shortcut tadi, kamu akan faham. Tengok gambar rajah pun nampak. A nak ke B. Apa yang kita boleh buat? A, B. A, B. sama dengan apa guys? A, B. A, titik A, kita nak pergi kepada B. Daripada A, kita nak pergi kepada B. Apakah jalan jauh yang kita ada? Nurul Awatif. Wow, nama yang jarang-jarang keluar. Tiba-tiba keluar. Alhamdulillah. OA tambah AB. Terima kasih. Uh, tapi tak tak tepat, tak tepat. Kamu nak mula daripada apa? Daripada titik A nak pergi titik B kan? Maka kamu mesti mula dengan A. Maksudnya kamu kena ada E O. Ha ah, nampak? Ha ah, O. Sebab nak bermula daripada oh dia buat negatif. Ah, okey okey. Irfan tu okey. Negatif O A kejap ah. Okey Zafri dah tunjuk cantik. Ah, AO O tambah O B. Ah, cantik. AO, kemudian kita sambungkan perjalanan O ke B. Nampak? Daripada A nak pergi kepada B, kita short, kita jumpa sekejap O, kita akan jumpa pada O, sambung balik pergi kepada B. A, B sama dengan A, O, O, B. Saya ulang balik semula. A, B sama dengan A, O, O, B. Maka A, O tambah O, B, kamu akan dapat vektor A, B. Boleh ya? Ha? Okey. Tapi kalau saya tanya, saya nak vektor B, A. Ha, kalau kamu nak B, A, kamu kena guna B-O-O-B. Ha, kalau contohlah nak B-A. Kamu boleh guna, guna B-A. B-A sama dengan apa? Start dengan B, singgah singgahkan O, tambah O balik, pergi kepada A kita. Pun boleh juga macam ni. Nampak? B-O tambah O-A. Boleh guys eh? Negatif O-A tambah O-B. Negatif O-A untuk apa tu? Ha, kalau untuk yang ini, kamu boleh letak negatif O-A tambah O-B boleh. Yang ini kamu kena letakkan negatif OB tambah OE. Ha, macam tu. Okey, kalau nak main yang negatif lah. Tapi secadangkan jangan gunakan negatif-negatif lah. Kecuali kamu betul-betul faham bahagian situ, okey. Tetapi kalau biasa-biasa kita akan gunakan kita punya perjalanan lah. Start dari A, pecahkan sekejap laluan dia, singgah di O. Nampak? Di tengah-tengah ni kita wujudkan O punya perjalanan. A, O, O, B. Kalau B ni pergi kepada O juga. B, O tambah O, Nampak? B, O, O, macam tu. Boleh ya? Ha? Okay guys, uh, jadi kita boleh masukkan lah apa-apa vektor yang kita nak masukkan. Guys, okay. sekarang ini kita tak nak tengok kat sini. Kita tak nak tengok benda ni. Tak nak tengok benda ni. Kita, kita nak tengok benda soalan guys. Soalan. Baik, kalau kita perhatikan kepada soalan, soalan kita. Din, panjang O-nya Din. Okay, soalan bagi 3OA sama dengan 2OB tambah 1OC. Okay, yang ni satu statement tau dia bagi. Ini bagi satu statement. Ya. Maka dia nak cari titik C. Titik C ni sebenarnya ada datangnya dari apa? Datangnya daripada OC lah. Bila kamu tahu OC, otomatik kamu tahu apakah kita punya titik C kita. Jadi dalam kes ni, apa yang kita perlu buat? Kita nak cari apa? OC. Oh kebetulan kita ada OC dekat sini guys. Nampak OC dekat sini. Jadi apa yang kita perlu buat guys? Apa yang kita perlu buat? Kita kena pindahkan dua OB sebelah sini lah. So kita letakkan tinggalkan OC. Sama dengan apa? 3 OA Tambah ke tolak? Sorry tolak ya OC kita kekalkan eh O2 OB pindah sebelah sini kita tolak So 3 OA Tolak dengan 2 OB Boleh? Ha, boleh faham tak sakat tu? Apa yang saya buat? Kita main dengan algebra biasa ha, Siapa yang faham? Siapa yang tak faham jangan malu Kamu boleh gunakan ruangan chatting untuk saya tak faham Uh, Dan, terima kasih tolak eh. Kita tolak OB. Okey, ada tak vektor OA guys? Ada vektor OA? Ada vektor OA? Apakah vektor OA? Apakah vektor O ke A menggunakan kita punya koordinat negatif 2, 3 ni? Apakah vektor OA? Okey, saya so masih menunggu kita punya vektor OA kita ada koordinat negatif 2, 3 ya. Okey, Irfan terima kasih negatif 2i tambah 3j. Okey, nampak? Vektor OA ni berdasarkan koordinat kita ada negatif 2 dengan 3. Maksudnya negatif 2i tambah 3j. Tolak dengan 2, OB guys. OB, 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 OB. OB adalah 2i tambah 5j. <coughs> 2i tambah 5j guys. Okey, darab kembangkan macam biasa guys. Macam biasa kembangkan macam biasa. 25 ifah, terima kasih. Okey, kembang macam biasa. 3 darab negatif 2, you akan dapat negatif 6i. Cacing. 3 darab 3 tambah 9j. Tolak dengan 2 darab 2, 4i tolak dengan 5, darab 2 darab 5, tolak 10J. Guys, nampak guys? Kita ada I dengan I, kita boleh selesaikan I dengan I. Negatif 6 tolak dengan 4, negatif 10I, 9J tolak 10J, negatif 1J. Negatif J sahaja. Maka inilah jawapan akhir untuk kita punya vektor C guys. Boleh nampak? Operasi macam biasa. Macam operasi macam biasa. Maksudnya kita akan kembangkan kita akan kembangkan lepas kembangkan baru kita akan selesaikan yang mana kita boleh selesaikan i dengan i j dengan j adakah okey alright selain daripada itu kas. untuk vektor dalam satah kates ya dalam vektor dalam satah kartes juga kita boleh gunakan tanda macam ni contohnya tengok ya oc oh sorry yang ni tak boleh tinggal macam ni oc adalah sama dengan apa tadi 3 oa tolak 2 ob Okey, vektor 3 OA, OA kan OA. OA ni sebenarnya adalah sama dengan apa tadi? Negatif 2 dengan 3J kan? Kita boleh tulis dalam bentuk matrix guys. Negatif 2, 3 dekat bawah. Pun boleh macam ni. Ha, nah, kalau kita tulis macam ni, nampak tak? Okey, tulis macam ni. Negatif 2, U bawah ni letak 3. So kita tahulah yang atas ni untuk A, X, yang bawah ni untuk Y. Okey, so tolak dengan 2, OB. OB sama juga, Dekat atas ni kamu letakkan sebagai 2, bawah ni you letakkan sebagai sebagai 5. Okey. Jadi bila kita nampak dekat sini kita nampaklah oh benda ini sebenarnya sama. Ha, dalam satah kates lah dalam satah kates kita nampak bahawa 2 negatif 2 dengan negatif Eh ah, sorry negatif 2 dengan 3 ni bermakna ini paksi x ini paksi y pergerakan dia. Kalau kita darab macam biasa 3 darab negatif 2 dapat negatif 6. 3 darab 3 sama dengan 9. Tolak dengan 2 darab 2 sama dengan 4. 2 darab 5 sama dengan 10. Ha, kita selesaikan. Negatif 6 atas tolak yang atas tolak dapat negatif 10. 9 dengan 10 dapat 9 tolak 10 sama dengan negatif 1. Maka inilah vektor kita guys. Kalau kita nak tulis, tulis balik negatif 10i tolak dengan 1j. Nampak? Jawapan kita masih dapat jawapan yang sama untuk kita punya vektor OC. Guys, kalau kita perhatikan guys, soalan, adakah soalan nak minta vektor OC guys? Adakah soalan nak minta vektor OC? Kalau perhatikan balik pada soalan, apa yang soalan minta dekat kamu? Soalan tak minta OC. Soalan minta apa? Boleh gunakan ruangan chatting sedikit? Apakah kita punya vektor yang... Uh, sorry, apakah soalan... Apakah hen, kehendak soalan? Soalan tak minta cari vektor OC. Soalan minta sesuatu. Okey, terima kasih Ifah. Terima kasih uh, uh, Harj, Harsha Vartini. Arif fahami soalan dia minta koordinat C sahaja. Soalan minta koordinat guys. Koordinat mesti diberi dalam bentuk kita punya titik. X, Y, X, Y. Maka ini bukan X, Y. Maka apakah koordinat C guys? Boleh bantu sir? Come on. Apakah koordinat C? Kita buat dalam bentuk vektor begini. Atau dalam bentuk titik. Koordinat. Apakah koordinat bagi C? Boleh jawab sedikit? Okey, terima kasih yang tolong jawab. Negatif 10, negatif 1 eh. Bukan 1 eh. Negatif negatif 1. Maka inilah baru kita bagi dalam bentuk koordinat ataupun dalam bentuk titik C. Pastikan dalam kurungan wajib. Okay. Alright, so kita teruskan. Okay, kamu tengok tanda ni guys. Dia kita tengok tanda ni. Tanda ni dia tanda, tanda apa ni? Apakah tanda yang dia tunjuk kat situ? Modulus tu. Dalam bab vektor, nampak modulus ni mewakili apa guys? Mewakili apa? Mewakili apa? mewakili positif okey kalau fungsi kita kata dia sebagai positif tetapi dalam vektor kita tak panggil dia sebagai positif modulus ni okey siapa yang tahu apakah tanda dalam modulus ni modulus dalam vektor dalam fungsi dia panggil sebagai dia nak pastikan dia sentiasa positif f sentiasa positif tetapi kalau dalam vektor dalam vektor dia tak namakan dia sebagai positif dia panggil sebagai magnitude vector magnitude. Terima kasih. Dia panggil sebagai magnitude guys. Magnitude ni maksudnya dia nak tahu apakah nilai sebenar bagi vektor tersebut. Magnitude. Okey, apakah nilai sebenar? Okey, mari tengok ya, tengok ya. Baik. Kalau kita perhatikan, okey, saya gunakan pen warna lain. Kalau kita tengok kepada graf kita, contoh ya, eh, titik A di mana? Titik A -2 3 dekat sini, lebih kurang. Ini titik A -2 3. Titik B tadi berada pada 2,5 dekat atas sikit. Okey, ini titik B 2,5. Okey, titik C pula berada pada negatif 10 jauh guys. Boleh nampak ni negatif jauh. Negatif 10, negatif 1 mungkin dekat sini C kita. Negatif 10, negatif 1. Baik, ini adalah kita punya koordinat bagi kita punya titik C. Tapi soalan tak minta kita punya C lagi. Soalan minta AC guys. Minta AC. Pertama, step yang pertama, step yang pertama. Apa yang kamu perlu carikan? Kamu perlu carikan kita punya vektor bagi AC dulu. Nak cari magnitude tau. Nak cari magnitude bagi AC. Kamu kena cari vektor AC. Bagaimana nak cari vektor AC dulu? First step. First kamu kena cari vektor AC. Untuk B ya. Eh? Bagaimana nak cari vektor AC guys? Boleh bantu saya? bagaimana nak cari vektor AC? Kita dah belajar tadi dah whiteboard blur. Alamak. Okey, boleh boleh tolong uh, tukar screen balik kepada whiteboard saja, tim Okey, jauh. Okey. Okey, so sekarang nampak okey sikit? Saya hilangkan soalan. Sekarang okey tak? Sebab tadi kita nak tunjukkan soalan. Bagi respon sikit, adakah masih blur? Ah, uh, dah okey sikit ya. Okey, baik. Sekarang kita nak cari vektor AC guys. Okey, tolong bagi tahu dengan sebagaimana kita nak cari vektor AC. Ha, bagaimana nak cari vektor AC? AO tambah AC salah. AO tambah OC. Ah ha, baru betul. Ah ha, vektor AC ni kamu boleh gunakan AO tambah OC. Okey, apakah vektor AO? AO yang ni kamu kena terbalikkanlah. Kita tak nak OA tau, kita nak AO. Maksudnya kamu kena terbalikkan dia. So apakah vektor AO? Nak tulis IJ pun boleh, nak tulis dalam bentuk atas bawah tu pun boleh. AO terbalikkan daripada OA. Kalau OA negatif 2I tambah 3J. Tapi kalau AO dia terbalik. Dia akan jadi 2I tolak dengan 3J. Boleh guys? 2i tolak 3j. Okey, 2 negatif 3. Boleh? Cantik. Nak tulis dalam bentuk matriks pun boleh. D nak tulis dalam bentuk matriks pun boleh tulis atas bawah. Tambah dengan OC. Okey, guys. OC macam biasa, guys. Kita akan pakai ini, guys. Negatif 10i tolak dengan 1j. Okey, i dengan i boleh selesaikan. 2i tolak dengan 10j. So, dapat, eh, sorry. 2i tolak dengan 10i, negatif 8i. Negatif 8i. Negatif 3J tolak dengan J, negatif 4J. Okay, so inilah jawapan akhir untuk kita punya AC guys. Okay, sepadam dekat sini dulu. Okay, yang cari yang ni sepadam dulu ya. Okay guys. Guys, ada jalan lain tak nak cari vektor AC? Eh, kita tak habis lagi tau, kita tak habis lagi. Okay. Ada tak jalan lain untuk cari vektor AC? Ada tak jalan lain? Apakah jalan selain cari AO, AOC? Ada jalan lain tak? Boleh share dengan saya gunakan ruangan chatting? Kita gunakan tadi AO tambah OC. Ada jalan lain tak? Ada, ada. Apa jalan kita? AC boleh tak saya pergi kepada B dulu? AB tambah BC. Okey. Maksudnya apa? AC ni kamu pergi singgah dekat AB tambah kita punya BC. Adakah kita akan dapat vektor yang sama? A, B, B, C, Ifah. Betul. A, B tambah B, C. Boleh. Ataupun, sir, saya tak nak gunakan A, B, B, C. Saya nak gunakan A, B tambah B, O tambah O, C. Boleh tak macam ni? Boleh juga. Cuma jalan senang ataupun susah lah. Itulah. Ha, Ifah, tanya Ifah, tanih. Tanya. Betul. Saya ulang balik semula. AC C kamu juga boleh cari gunakan A, B tambah B, C. Ataupun, kamu nak gunakan jalan panjang lagi. A, B tambah B, O tambah O, C. Tapi jalan yang paling paling cantik, kamu gunakan AO tambah OC. Kenapa saya tunjukkan sana juga? Sebab saya nak tunjukkan bahawa kamu juga boleh dapat vektor menggunakan jalan yang lain. Ha, jangan kita kita straight kan, kita ada satu jalan ni saja. Betul, jalan ni jalan shortcut. Tetapi kita ada jalan lain juga yang kita boleh bantu juga. Mungkin sana ada maklumat yang lengkap untuk bantu kita selesaikan. Okay, untuk Arif Fahmi, terima kasih. Betul, jalannya adalah panjang, lebih panjang. Nak saya tunjukkan AB tambah BC dapat jawapan yang sama? Boleh, tengok ya. AB mana? AB. AB ada tak? AB. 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 AB ha. kamu cari pula. AB sama dengan AO tambah OB kan. Lepas tu kamu kena cari pula. BC pula kan. BO tambah OC pula kan. Ha. So panjang lah. Panjang-panjang-panjang pun panjang, panjang kan dah selesai kan. So tak perlulah saya tunjukkan. Saya ingat. Ha, tapi jadikan dia sebagai satu knowledge lah. Sebagai satu knowledge. Ha, at least kamu faham. Sebenarnya vektor tu boleh cari bukan hanya untuk kita gunakan AO tambah OC tetapi kita boleh gunakan jalan yang lain juga. Okay, boleh ya? Betul, panjang. Panjang betul tulisan G dia tu. Guys, tapi kalau kamu tak nak gunakan kita punya AO tambah OC, saya boleh gunakan diagram ni guys. Nampak tak diagram ni? Okay, diagram ni tengok ya. Kalau saya gunakan warna hitam, nampak ni? Kita nak cari A ke C kan? Kita nak cari A ke C. Kalau nak cari A ke C, segi tiga dia jangan buat macam ni. Kena buat X dulu. Maksudnya A nak pergi ke C eh. Dia nak pergi ke kiri ke nak pergi ke kanan Nak pergi bersih Dia mesti pergi hala ke sebelah kiri Tengok ya Pergi ke hala sebelah kiri berapa, Lepas tu dia turun ke bawah Berapa unit ke kiri Kamu tengok ya Sini negatif 2 tau Sini berapa Sini negatif 10 Berapa unit Sorry ni negatif 10 Tak boleh nampak eh Negatif 10 Daripada negatif 2 Dia nak pergi ke belakang Berapa unit Berapa unit Dia pergi 8 unit ke belakang Sebab tu negatif 8 guys Nampak negatif 8 dia turun ke bawah ke dia naik ke atas nak pergi bersih? Dia mesti turun ke bawah. Untuk Y turun ke bawah mesti negatif. Berapa unit? Atas ni 3, bawah ni negatif 1. Maksudnya dia ada 3 unit dekat atas, ada lagi satu extra dekat bawah. Ada 4 unit totalnya sebab tu dia pergi turun bawah negatif 4. Maka selain daripada AO tambah OC, saya tunjukkan jalan yang panjang tadi. Saya tunjukkan jalan gunakan kita punya koordinat kata semplin guys. Kamu ada pilihan, banyak pilihan guys. Kamu boleh gunakan mana-mana kamu suka. Sebab tu saya kata bab vektor ni bab yang agak menarik. Agak bab yang agak seronok kalau kamu boleh explorekan dia, ya. Okey guys, tak habis lagi guys. Kita nakkan kita punya AC punya uh, kita punya vek, uh, magnitude guys. Magnitude ingat eh, magnitude mudah je magnitude. Ya, magnitude, kamu ada magnitude, kamu ambil uh, macam ni, formula dia eh. Ambil x ni kuasa 2 eh, x ni. Negatif 8 ni kamu kuasa 2 tambah dengan negatif 4 ni kuasa 2, you punca kuasa dia. Dia macam Pythagoras Theorem guys. Memang Pythagoras Theorem pun. Nampak? Kamu ambil je X kamu ni negatif 8 kuasa 2. Tambah dengan yang Y pula ni kuasa 2. Punca kuasa keseluruhan. Okay. Calculator uh, sah. Okay. Tolong kirakan berapa kamu dapat. Kita ambil X tu negatif 8 dapat 64. 64 tambah 16 kamu dapat 80. Square root 80 lah. Kemudian kamu dapat 4 square root 5. Yeah, kita dapat 4 square root 5. So ini jawapan akhir lah untuk kita punya magnitude kita. Dia bukan minta unit vector in direction eh. Kita minta magnitude sahaja maka tinggal jawapan macam ni. Boleh guys? Apa maksud magnitude guys? Maksudnya ini guys. Jarak ni guys. Jarak ni. Nampak jarak ni? Ha, boleh nampak tak gambar jarak? Ini berapa unit? Tadi kan negatif 8 kan? Sini berapa unit? Kan negatif 4 kan turun ke bawah kan? Maka macam Pythagoras theorem guys. Maksudnya magnitude ni sebenarnya datangnya formula daripada Pythagoras theorem. Saya lukis balik, saya lukis balik bagi kamu nampak. Um, jap, saya lukis balik. Kalau kamu boleh bina segitiga dia untuk kita punya A ke C ni, ini point C, ini point A tadi. Okey, tadi kan kita dah kira kan untuk kita punya C X ni kita ada 8 unit ke belakang. Negatif 8, tak apa, you positifkan dia je. Turun ke bawah, negatif 4 dia turun ke bawah negatif Maka sebenarnya magnitude ni, tanda magnitude ni, tanda magnitude ni sebenarnya adalah nak cari kita ni berapakah jarak dekat sini. Ha, jadi kita akan gunakan Pythagoras theorem lah. Sebab tu kita gunakan 4 X ni kuasa 2. Yang ni kuasa 2, punca kuasa keseluruhan, maka kamu akan dapat jawapan dalam bentuk magnitude. Okey, kelas? Clear? Faham setakat tu? Ada soalan nak tanya ataupun ada kurang jelas dekat mana-mana, bagaimana? mana? -mana, mana? Okey, Aiman Firdaus at Mat A pas Arif fahami jelas din clear alhamdulillah yang lain faham-faham okey cun jelas Nisha eh? oh Nisha ada ya oh, tenggelam tenggelamnya ramai ada dalam ni tapi senyap je semua Nurul Awati faham alhamdulillah okey guys kita akan tunjukkan kalau ada soalan boleh tanyakan ruangan chatting saya akan tunjukkan question number 2 saya so, nak you bagi masa dalam 2 3 minit you kena try dulu okey so team tu boleh tukar kepada soalan yang seterusnya soalan nombor 2 oh nak screenshot dulu boleh boleh screenshot dulu Sorry dah ada muka annoying kat sebelah ni kan. <laughs> okay dah screenshot ya. Okay so team minta tolong. Tukar kepada screen yang seterusnya. Soalan nombor 2. Alright so saya bagi masa you dalam 2-3 minit. Saya akan mute kan suara saya sekarang. Saya bagi masa untuk kamu cuba untuk jawab soalan ni dulu. Soalan nombor 7A terutama kamu boleh jawab. Siapa boleh jawab soalan nombor 7B. Okay saya akan mute daripada sekarang. Okey, siapa yang dapat jawapan? Oh, sorry, uh, tengah mute. Cuba suara. Boleh dengar suara? Okey, siapa dah dapat jawapan boleh share jawapan eh. Berapakah magnitude bagi negatif 3, 5 tu guys? Siapa dah Suara ada tak suara? ada suara ya. Okey, boleh share jawapan kamu? Berapakah magnitude dia? Dia minta magnitude tau, dia tak minta vektor pun. Dia minta magnitude je dia. Saja. Tapi sebelum cari magnitude, kamu kena cari vektor dia dulu. Terima kasih. Okey, tim boleh tukar. Tukar skrin. Okey guys, uh, mungkin kena fullkan skrin uh, skrin sikit yang patah balik kepada skrin asal sebab takut blur nanti macam tadi boleh besarkan sedikit. Alright, ngam. Okey, baik. Uh, soalan yang pertama dia minta untuk cari magnitude. Guys, kalau dekat atas dengan bawah ni, dia bagi dalam bentuk matrix, guys. Tak maksudnya atas ni mewakili apa? Bawah ni mewakili apa? Atas mewakili apa? Atas. Atas mewakili apa? Yang negatif 3 tu. Okey, terima kasih x dan a, ah, that's x dan y, y yeah. ya. X ni maksudnya koordinat bagi x lah. Ini koordinat bagi Y lah. Tetapi kalau IJ tu maksudnya pergerakan paksi I dengan uh, paksi X dengan paksi Y. Jadi soalan minta magnitude guys. Simple je. Uh, magnitude kamu kena cari menggunakan macam Pythagoras Theorem. Simple je. Negatif 3 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Nah, ini magnitude je tulis lah magnitude. Sebab dia tak wakilkan apa-apa kan. Maka kita tulis magnitude je. Maka kita akan ambil uh, dapat 9 tambah dengan 25. 25. Sembilan tambah dengan dua puluh lima sama dengan tiga puluh empat. Maka punca kuasa tiga puluh empat lah. Haa uh, empat. Haa uh, sembilan. Okey tak ada. Maka ini jawapan akhir kita lah. Tulis belakang dia sebagai unit lah. Sebab dia tak ada cm ke m ke sebagainya kan. Haa uh, dia main kan kita punya unit saja. Maka square root tiga puluh empat. Square root bracket square root bracket. Square root bracket square root bracket. Hmm betul? Hmm. Okay Alright, betul. Okey, boleh ya? Okey, ngam. Jadi maka dalam kes ni guys, ini bahagian A guys. Kalau bahagian B dia minta apa? Ada satu perkataan tadi. Okey, tim minta tolong tukar pada soalan balik tim. Soalan tu saja. Okey, nampak? Jadi dia minta seterusnya nyatakan okey ada satu perkataan kamu tengok dia sebut tentang vektor unit vektor unit okey vektor unit bagi vektor unit dalam arah lah ya vektor unit bagi kita punya negatif 3 dengan 5. Okey, Tim tukar balik. Okey. Jadi kan, kalau kamu perhatikan dekat sini, dia minta perkataan dia sebut tentang vektor unit dalam arah tu. Ha, dia a unit vector. Kalau bahasa Inggeris dia sebut tentang a unit vector. A unit vector. In the direction of negative 3, 5. Okey, dia ada formula dia guys. Tetapi kalau kamu tengok a list of formula, dia akan bagi macam ni u vektor u bahagi dengan magnitude bagi u. Ha, yang ni adalah kita punya vektor unit dalam arah lah. Kalau katalah ini u, ha, maka dia akan wakilkan atas tu sebagai vektor u biasa, bawah tu sebagai magnitude dia. Jadi maksudnya, kalau dia nak unit vector in the direction, kamu kena letaklah vektor yang asal. Ha, kalau nak tulis macam tu pun boleh ataupun nak tulis dalam bentuk ij pun boleh. Kalau tulis ij macam ni, negatif 3 i tambah 5j kan? Kamu kena bahagi dengan magnitude dia kat bawah. Berapakah magnitude dia tadi? Magnitude dia adalah punca kuasa 34. Ha, jangan ingat macam ni. Pecahkan pecahan dia. Bila kita pecahkan dia dapat negatif 3 per punca kuasa 34i tambah dengan 5 per dengan punca kuasa 34j. Tapi apakah kamu akan tinggal jawapan kamu dalam bentuk macam ni guys? Kamu form 4 eh kalau form 5 tak apa tinggal macam ni. Kalau form 4 kamu dah belajar dahlah dalam bentuk set kita. Adakah set membenarkan kamu tinggal jawapan dalam bentuk macam ni guys? Kamu tak boleh tinggal dalam bentuk macam ni. Kamu kena darabkan dengan kita punya punca kuasa kena hilangkan dekat bawah ni. Jadi bagaimana nak hilangkan punca kuasa dekat bawah ni? Kamu kena darab dengan punca kuasa 32 pelengkap dia betul. Okey, so punca kuasa 34. Masuk, masuk se kena gerak punca kuasa 34. Darab dengan punca kuasa 34. Atas pun kena darab punca kuasa 34. Ni untuk I. Begitu juga untuk J, kita akan darab dengan punca kuasa 34. Sebab punca dia, kita nak hilangkan punca kuasa dekat bawah tu. Ha, punca kuasa 34. Ya, maka ha, yang ni akan jadi apa? Negatif 3 punca kuasa 34 per dengan 34 i okey tambah dengan 5 punca kuasa 34 per dengan 34 j kalau SPM form 5 tinggal macam ni saja tau nah, tapi kamu sebab kamu belajar set set tak membenarkan kita punya yang bahagian bawah tu untuk ditinggalkan macam tu okey guys kita dah sampai ke penghujung rancangan kita channel kita pada petang ini Uh, kita sebenarnya ada lagi 2 3 soalan tetapi tak apa seingat kita tak perlu bincang soalan panjang-panjang yang penting kita ambil asas tu betul-betul kukuh dalam banyak-banyak yang seterangkan tadi ada dua benda saja yang seterangkan berkaitan dengan yang dua soalan pertama uh, kita main dengan soalan pertama tadi berkaitan dengan vektor dalam satah Cartesian yang kedua juga sama juga tetapi kita kaitkan dengan magnitude pula kali ini dengan uh, vektor unit dalam arah untuk mengetahui lebih lanjut apakah vektor unit dalam arah contohnya guys macam ni Contoh ya. Sebagai contoh lah ya. Katakanlah vektor keseluruhan dari satu titik ke satu titik yang seterusnya. Katakanlah dia sebagai 25I tambah dengan 25J. Contoh je lah. Contoh je. Dan bila kamu kira-kira magnitude eh. Ya, magnitude kamu kira modulus ni. Selesai-selesai kamu dapat sama dengan 5 lah. Contoh lah. Tak ada square root apa-apa. Kamu square root semua dapat 5 unit. Maksudnya apa? Ha, maksudnya kamu pecahkan 5 unit ni kepada 1 unit. 1 unit. 1 unit, 1 unit, 1 unit, 1 bahagian, 2 bahagian, 3 unit, 4 bahagian, 5 bahagian. Jadi, setiap 25I, 25I tambah dengan 25J. Kalau kita bahagikan dengan magnitude kita bahagi dengan 5, bahagi dengan 5. Kamu akan dapat sama dengan apa? 5I tambah dengan 5J. 5I tambah 5J ni maksudnya apa? Setiap satu portion, sebahagikan dengan 5 bahagian ni. Setiap satu bahagian A, B, C kita bahagikan dengan 5 unit ni. Setiap satu bahagian ni mewakili vektor 5i tambah 5j. Sebab tu dia panggil sebagai unit vektor dalam arah. Vektor unit. Maksudnya satu unit tu berapa vektor dia? Ha, ni 5I tambah, 5J, 5i tambah 5j. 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 Jadi kalau kita tambah ke 5-5 bahagian, kita akan dapat vektor asal 25i tambah 5j. Sebab itu kalau kita lihat, negatif 3i tambah 5j ni vektor penuh. Ini dia punya magnitude. Jadi kita nak pecah bahagikan dapat satu unit. Maksudnya satu unit mewakili yang ni. Vektor unit dalam arah. Setiap satu unit mewakili yang ni. Ha, begitu. Okay. So guys, saya kita dah sampai ke penghujung uh, kita punya ni. Okay. So ada tak apa-apa soalan nak bertanya? Jangan tukar lagi tim. Jangan pandai-pandai tukar. <laughs> dia melebihi daripada arahan ya. <laughs> okay guys. Ada soalan apa-apa nak bertanya berkaitan? Ataupun soalan-soalan apa-apa sahaja? Untuk Form 5 dengan Form 4, hari ni sesi kita Form 4, Form 5 semalam, esok kita ada Form 1, Form 2, Form 3. Kalau ada pelajar-pelajar, gelak-gelak -pelajar, <laughs> dia ya. Okay, ada pelajar-pelajar, kawan-kawan uh, yang ada junior-junior, tingkatan 1, 2, 3, kamu boleh sebarkan juga kita punya channel ni, Telegram kita, PT Studio. Supaya dia orang dapat join sesi esok. Esok pukul 3 sampai 4.30 kita fokuskan kepada pelajar tingkatan 1, 2 dengan 3. Alhamdulillah. Ovigah terima kasih Ovigah kerana bantu untuk saya Guys, Guys. Um, kalau saya nak bukakan dalam kita punya telegram. Um, okay. Uh, tunggu sekejap. Tunggu sekejap. Uh, sir. Okay. Thank you sir uh, for explanation. Okay. Tak apalah. Uh, sir. Uh, semua ada dalam telegram. Dalam telegram tu kita ada ayat untuk uh, you sebarkan. Uh, cikgu ucap Ribuan terima kasih kerana kamu sudi untuk berjumpa dengan uh, cikgu pada sesi dua hari ini. Uh, saya yakin bahawa ada ramai yang, ada beberapa pelajar yang join sesi form 5 semalam dan juga sesi hari ini. Sekurang-kurangnya semalam 3 jam, hari ini pun 3 jam, lebih kurang 6 jam saya dah spend bersama dengan kamu. Uh, harapnya ada sedikit uh, ada sedikit ilmu yang saya dapat sumbangkan kepada kamu. Saya doakan semua orang boleh berjaya. PKPB ataupun PKPP ataupun apa pun belanjawan esok yang akan diterang, di, dibentangkan oleh kerajaan dan sebagainya. Apa pun berlaku, pembelajaran kita mesti perlu diteruskan. Ya? Jangan terus, uh, jangan mengalah. Teruskan berusaha. Sebab kejayaan itu, ya, kejayaan kamu pada masa hadapan, apa yang kamu nak jadi 10 tahun hadapan adalah penentunya bermula daripada tindakan kamu sekarang. Kalau kamu hanya tidur, tidur, tidur dan tidur dan terus tidur, maka kejayaan kamu pun bersamaan dengan tidur. Guys, guys, guys. Macam graf guys. Macam graf. Macam graf. Sorry ya. Kita masuk graf sikit. Masuk graf sikit. Kamu masih ingat lagi graf kita pada kelas matematik tadi? Adakah kamu nak bergerak dalam proyektif macam ni? Ataupun kamu nak terus tidur? Ataupun kamu nak bergerak dalam keadaan yang macam ni. Apa beza kecerunan 1, kecerunan 2 dengan kecerunan 3 ni guys? Siapa boleh bagi tahu apa beza M1, M2 dengan M3? Apa kecerunan kita? Ha, kita kaitkan dengan matematik lah guys. Okay. Yang rekod ni insyaAllah kita akan upload di Pitin Studio. Pergi subscribe dekat YouTube kita, Pitin Studio. Ha, nanti kita akan masuk di Pitin Studio. Cikgu bila nak jumpa waktu kelas Nisha? Mm -mm, itulah PKPB kan? Okey, boleh siapa yang masih bersama dengan saya? Apa beza M1, M2 dengan M3? M1 kecurunannya positif. M2 kecurunannya kosong. M3 kecurunannya pun positif juga. Tetapi apa beza kecurunan positif ini dengan kecurunan positif M1? Apa beza M1 dengan M3? Siapa yang lebih tinggi kecurunannya? M3 lebih tinggi, terima kasih. Maka kecurunan macam ni. Maka kamu letakkan diri kamu. Adakah kamu nak terus tidur sepanjang PKPB ni, M2 sama dengan kosong? Kalau kamu menjadi macam ni, maksudnya kejayaan kamu, kejayaan kamu pun mungkin kejayaan yang agak sukar. Kejayaan yang tipis. Hampir kosong, sifar. Kalau kamu ada sedikit usaha pun dah okey lah juga. Tetapi kalau kamu nak M3, ataupun kamu nak jadikan M macam ni, M4. Ha, apakah kecurunan bagi M4 ni guys? Apakah kecenderungan bagi M4? Siapa tahu kecenderungan apakah bagi M4? dia bukan infinity, bukan kosong. Bukan infinity, bukan kosong. Tetapi dia sebut tentang undefined. Tidak tertakrif. Maksudnya usaha kamu tidak tertakrif. Kamu tidak boleh takrifkan usaha gila-gila. Tetapi guys janganlah usaha sampai jadi gila. Tetapi usahlah sebagai smart lah. jadi jangan biarlah berpada-pada orang kata ya tidak tertakrif. jangan sampai tidak tertakrif tu sampai kamu gila sangat usaha nak belajar je. Orang suruh makan kamu nak belajar. Orang suruh main kamu nak belajar. Orang suruh tidur kamu nak belajar. Itu dah jadi gila guys. Hidup kita hanya bukan hanya untuk belajar apa yang ni semata-mata tetapi kita belajar tu biar smart. <coughs> Okey? Okey guys. So, kalau tak ada apa-apa guys, kita akan teruskan dengan kita punya, uh, teruskan apa? Kita nak ending kan guys? Kita nak ending kan? So, insyaAllah, hidup sentiasa kena santoi. Uh, Okey, apa maksudnya sentiasa <laughs> santoi? Alamak, ada ayat baru. Okey, hidup mesti terus berusaha dan terus belajar. Uh, belajar biar smart, jangan terlalu stres, kontrol diri you, jaga diri baik-baik, kita jaga kita ya PKPB mengajar kita bahawa sebenarnya pembelajaran itu bukan hanya semata-mata di sekolah sahaja tetapi kamu duduk di rumah juga kamu juga boleh belajar jadi tugas cikgu di sini juga adalah bantu support kamu ha, jadi tak semua kamu boleh dapat dekat sini uh, kamu boleh dapat A eh, kamu bukan uh, kalau pelajar genius tak apa tetapi kamu dapat dekat sini idea buka buku cuba kaitkan dengan apa yang saya ajar insyaallah saya yakin bahawa semua orang pun ada kejayaan di situ okey tolong komen dekat sikit uh, sebelum kamu left kamu komen sikit apa kamu dapat pada sesi kita petang ni. Apakah apakah benda yang kamu rasa kamu dapat pada sesi petang ni? daripada dulu kamu tak tahu langsung vektor, sekurang-kurangnya kamu dapat basic sedikit ke, kamu faham bagaimana cari vektor ataupun dulu kamu dah pernah belajar vektor, sekarang ni kamu rasa macam eh lagi bertambah faham dan sebagainya, boleh bagi respon sedikit. Okey cikgu terima kasih banyak-banyak. Saya ajak kawan saya join sekali dekat sebelah ni. Oh alhamdulillah minggu depan exam admat doakan kami. Eh Ifah Ifah Fakihah daripada mana ni? Sekolah mana? Ifah Fakihah daripada sekolah mana? Akhirnya baru saya faham tajuk ni. Terima kasih cikgu Arif Amir. Alhamdulillah jangan lupa guys, screenshot guys, screenshot screenshot. Screenshot dan tag macam tadi juga Arif Amir. Jangan lupa tag Pitin Studio P T I N Studio, Pitin Studio. Ha, nanti kita akan share dekat uh, tele, uh, Instagram kita Ovigah, terima kasih cikgu sangat membantu kelas petang ni Saya dapat menambah vektor Banyak ilmu, pengetahuan mengenai vektor Alhamdulillah Aiman Firdaus, sir, saya belum lagi belajar vektor Tapi sekurang-kurangnya basic sir, vektor sudah tahu Wah, tak sabar nak belajar kat sekolah nanti Alhamdulillah, uh, Aiman Firdaus Sebelum pergi sekolah Kamu buka buku dan kamu belajar sendiri dulu uh, Kamu mesti dapat lebih bagus uh, Kefahaman tu dah ada dah lagi faham bila join kelas ni alhamdulillah gulak exam Nafisa gulak uh, dia gulakkan kepada uh, Ifah Aqilah tadi mahat Tafiz jadi pahang wow jauhnya daripada faham join kelas kita hidup ni bagai jambatan yang nak roboh adakah kita nak tengok jambatan tu roboh atau kita nak bina semula dan laluinya dengan bangganya fuh madah berhelah betul din tak sia-sia cikgu makan nasi uh, nasi brandy uh, apa nasi brandy apa <laughs> uh, cikgu bagi tu makan nasi brandy apa nama nasi brandy Ha, lupa dah. Ha, sedap tu. Okay, thank you Sir Farid dan PT Studio Team. So, PT Studio Team berada sama dengan kita. Takde lah, ada seorang lagi sini, seorang lagi di belakang. Yang lain, yang lain semua dah balik. Okay, so guys, terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa pada sesi yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua sekali. Bye-bye. Teruskan share guys, teruskan share. Teruskan share.